أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والانتفاع والنفع والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته أما بعد Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Dengan rahmat dan kasih sayang Allah Ta'ala Masih lagi Allah Ta'ala mengizinkan kita untuk kita bangun pada pagi ini Untuk kita meneruskan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Mudah-mudahan kita semua dipimpin oleh Allah Untuk dapat kita melakukan yang terbaik pada hari ini Apa jua amalan-amalan yang bermanfaat lebih baik daripada apa yang telah kita buat pada hari yang semalam dan hari-hari yang sebelumnya insya-Allah taala amin kita sambung lagi perbincangan kita menerusi kitab at-tibyan fi adabi hamalatil quran kitab panduan penerangan penjelasan berkaitan dengan adab-adab bersama al-quran karangan al-Imam An-Nawawi al rahmatullahi alaihi. Kita telah pun berada pada muka surat yang ke 37. Ke surat 37 Masih lagi dalam bab Belajar dengan bersungguh-sungguh al <Sess -tell> musannifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi في الدارين امين الى ان قال قتليه ومما يجب عليه ومما يجب عليه ويتاكد الوصيه به ألا يحصد أحدا من رفقته أو غيرهم في فضيلة رزقه الله الكريم إياها وألا يعجب بنفسه بما حصله وقد قدمنا إيضاح هذا في آداب الشيخ كتعلم أن النووي رحمه الله تعالى أن yang wajib dilakukan للكوكا sangat perlu لبسان Ialah seorang pelajar itu, seorang pelentut ilmu itu tidak boleh berhasad terhadap seorang pun daripada teman belajarnya. Dan juga ataupun tidak boleh berhasad kepada orang lain pada satu kurniaan, pada suatu kurniaan yang diberikan oleh Allah Yang Maha Pemurah, Yang Maha Mulia kepada mereka dia juga tidak boleh berasa ujub dia juga tidak boleh berasa ujub dengan diri sendiri pada kelebihan yang dia peroleh kami telah pun menyebutkan penjelasan tentang hal ini dalam adab-adab seorang guru baik jadi Antara perkara yang perlu diberi perhatian oleh seorang pelajar, penuntut ilmu, lebih-lebih lagi penuntut ilmu Quran Tidak boleh dia berhasad dengan seseorang daripada kalangan kawang dia Berhasad ini maksudnya dengki Hasad ini maksudnya dengki Orang Melayu dia letak perkataan dua-dua sekali Hasad dengki Uh, dalam bahasa Arab, Hasad saja, Al-Hasadu. Bermaksud dengki lah Al-Hasadu ni. Iri hati. Uh, dia berasa tak sedap. Tak sedap duduk dengan seorang kawan dia ni. Maka, uh, mulalah dia buat macam-macam. Uh, dia punya planning untuk menjatuhkan kawan dia ke? Untuk menyebabkan kawan dia tidak dapat lagi... Uh, mengatasi dia dalam sesuatu hal. Dan ini dipanggil hasad. Imam Nawawi pesan, tuan-tuan, dalam kitab dia ni bahawasanya ini adalah suatu pesanan yang sangat sangat penting waytaakkadul wasiyatu bihi. Maka sangat sangat penting bahkan perlu diberikan perhatian, diberikan pesanan ini dengan sama-sama um, perlu diingatkan wa yata'akkad wa ni maksudnya mesti diambil perhatian sangat-sangat pesanan ini ha maksudnya ini ni hak dia nak kabar ni penyakit ini ini sangat bahaya sebenarnya kalau ada dalam kalangan penuntut-penuntut ilmu pelajar-pelajar Quran dia ada penyakit ini maka nescaya apa yang kita nak cari ilmu tadi yang kita nak belajar Quran ke apa semua ke tak jadi langsung tak pakar kerana ada penyakit ni ha, penyakit inilah yang akan menghalang kita daripada kita sampai kepada destinasi kita nak belajar molek ilmu-ilmu Allah Taala lebih-lebih lagi Quran Al-Quran ini dia berkait dengan hati tuan-tuan kalau hati kita ada masalah macam mana Al-Quran nak duduk molek el hati kita dia akan dia akan pergi ke lain dia tak akan duduk di hati kita Maka hasad ini suatu benda yang bahaya. Di, dipesan oleh Nabi SAW. Iyakum wal hasad. Fa innal hasada ya'kulul hasanat. Kama ta'kulul narul hatab. Atau kama Nabi kata. Berjaga-jagalah kamu dengan penyakit hasad. Iyakum wal hasad. Fa innal hasada. Kerana apa? Kena berjaga-jaga. Kena beringat dengan penyakit hasad ni penyakit dengki kerana penyakit dengki ini penyakit hasad ini yakulul hasanat dia boleh makan segala apa kebaikan kita kama takulun narul hatab sebagaimana kita tengok api dia makan kayu api nabi beri perumpamaan Penyakit hasad ni kalau duduk dalam hati kita Dia boleh makan semua dia Kita punya kebaikan Amalan Semacam kita tengok api Dia membakar kayu api Macam mana kita tengok api membakar, membakar kayu api Api ni bila dia makan kayu api Dia tidak makan sekali Dia makan slow-slow Slow-slow-slow Tiba-tiba kita duduk sembang ke Duduk minum air ke Duduk tengah masuk dengan kayu api Tiba-tiba tak ada dah Dia kena letak balik kayu kayu-kayu lain Nak ganti kayu tak ada Tanpa disedari kayu api tu telah pun dimakan oleh api dengan selus-selo begitulah juga amalan kita tuan-tuan akan dimakan oleh penyakit hasad yang duduk dalam hati kita tanpa kita sedah, kita mari semaya bang. Kalau mari belajar Quran ke, belajar ilmu apa-apa ke, habis, habis gitu je. Habis, -habis gitu saja sebab kita telah pun uh, ditimpa dengan penyakit hasad dalam hati Maka ke mana-mana sekalipun kena berobat lah. Kalau kita ni ada berasa iri hati yang lebih-lebih sangat kepada seseorang kawan kita Kita kena berobat tuan-tuan Berobat lah Dengan cara mana? Dengan cara yang yang paling yang paling berkesannya istighfar lah Astaghfirullahalazim Istighfar Sebab penyakit hasad ni dia duduk mayalah hati. Maka kita kena cucikan hati kita supaya hilang dia. Antara cara nak cucikan hati nabi sebut dalam hadis uh, bila mana ada satu titik hitam duduk di hati kita, maka kita nak hilang guna dia. Kita kena istighfar. Kita kena istighfar kepada Allah barulah Allah Taala hilangkan titik hitam tadi. Titik hitam tu macam-macam cara -macam ada dalam titik hitam tu. Ada penyakit uh, besar diri, bangga diri takabur riya oh, apa, apa, lagi uh, ujub besar dirilah tadi uh, antara lagi hasad hasad itu pun adalah salah satu komponen dalam titik hitam yang duduk di hati kita maka kita istighfar tuan istighfar astagfirullah azim astagfirullah istighfar banyak-banyak mudah-mudahan Allah taala hilangkan kita punya titik hitam yang ada dalam tu tu hasad insya-Allah hilang sekali dengan hasad-hasad kita tu maka kita akan jadi hati kita akan mendapatkan hati yang bersih dengan hati yang bersih itulah kita akan dapat belajar dan fokus untuk ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa taala dengan lebih uh, lebih baik lagi okey lagi dia kata uh, janganlah kita ni berhasak dengan kawan kita rifqatihi kawan kita lah kawan kawan ni maksudnya kawan sepengajian atau ataupun bukan kawan pengajian Orang-orang lain Kawan-kawan orang -orang hak lain-lain Fi fadilatin razaqahu karimu iyaha Pada kelebihan yang Allah Ta'ala telah berikan kepada dia Jadi masing-masing kita ni ada kelebihan Allah Ta'ala beri masing-masing ada bahagia masing-masing Dalam Quran Allah Ta'ala sebut Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunia Sesungguhnya kami telah bahagikan rezeki-rezeki Kelebihan-kelebihan kepada masing-masing manusia atas dunia ini Dalam kehidupan mereka Di dunia Maka oleh kerana itu Kalau kita faham ayat ini Allah Ta'ala telah bahagi-bahagikan Maksudnya mestilah ada yang tak sama Mesti ada hak ni boleh macam ni, hak ni boleh macam ni Kita kena faham konsep rezeki ini Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada manusia tidak sama. Ha, tidak sama. Orang ni boleh cemok ni, hak ni boleh cemok ni. Oleh demikian, kalau kita ni faham, kita kena lah dengan apa yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Reda dan kita terus berusaha untuk kita dapat lebih baik daripada uh, prestasi yang kita dapat pada hari ini. Ha. Jadi Allah Ta'ala bahagikan rezeki secara Uh, rezeki ni Allah Ta'ala bagi setiap hari Setiap hari Allah Ta'ala bagi ha, Mungkin hari ni kita dapat kurang Tetapi kalau kita usaha Kita ikhtiar Maka insya Allah Boleh jadi tak mustahil Kita akan dapat lebih baik daripada apa yang kita dapat pada hari ni uh, ha, Dia begitu konsep rezeki Dia kita tidaklah kata Dan bila Allah Ta'ala bagi banyak ni Banyak ni lah saya Saya tak berusaha dah Ada ha, dalam kita punya pegangan akidah ahli sunnah wal jamaah kita bukan hanya menerima kita bukan hanya menerima uh, qada dan qadar tanpa ada ikhtiar kita ada ikhtiar kita masih lagi ada satu dipanggil ikhtiar ikhtiar ni maksudnya usaha kita usaha kita untuk kita mengubah uh, kita punya uh, nasib kehidupan kita ke nak ubah cara hidup kita ke nak ubah perangai kita ke ya? nak ubah kita punya uh, apa nama ni tahap Penguasaan ilmu kita, ke? kita, kita kena usaha usaha Jadi ikhtiar ini diletakkan salah satu uh, aspek yang perlu kita uh, Ambil bahagian dalam kehidupan kita. Kalau kita nak supaya kita ini ada peningkatan daripada hari ke hari kehidupan, dan sepatutnya begitulah. Seorang mukmin ini mesti dia kena lebih baik daripada hari ini untuk hari esok. Ah ha, Lebih baik daripada hari ni Untuk hari esok Kalau hari esok bangun tidur tu Dia kena pastikan Apa yang nak dilakukan pada hari esok Lebih baik daripada Apa yang dibuat pada hari ni <coughs> Baik Saya teringat Saya teringat apa yang disebut oleh uh, Al-Syeikh uh, Mutawalli Al-Sha'rawi Syekh Mutawalli Al-Sha'rawi dia pernah sebut bila dia bicara berkaitan dengan penyakit hasad Syekh Mutawali Sha'rawi ni salah seorang ulama yang masyhurlah dalam dunia Islam uh, berasal daripada negara Mesir. Okay. Syekh Mutawalli Syahrawi sebut la tahsud ahadan li ni'matin ataha lahu fa anta la ta'lam ta madza akhadha Allahu minhu Jangan kita mudah nak hasad nak deki dengan orang dengan apa nikmat yang Allah Taala berikan kepada dia. لا تحسد احدا لنعمه اعطاها الله له jangan kenapa jangan kata syekh syarawi fa anta la ta'lam ma za akhadha Allah minhu kana kita ni tak tahu apa yang Allah taala telah pun ambil daripada dia kita duk berdeki dengan dia duk -duk, duk duk berasa cemburu hati dengan dia dia dapat kelebihan begitu begini kita nampak hak di mata kita Sedangkan kita tak tahu di sebalik pandangan mata kita dalam kehidupan kawan tu tu, orang kita dedeki dengan dia apa benda yang Allah Taala telah uji dia. Allah Taala telah tarik dalam kehidupan dia nikmat-nikmat. Kita tak tahu. Jadi bila kita Kalau kita tahulah, oh rupa-rupanya dia ni hak kita dedeki, dia ni uh, dapat perhatian orang, dia ni orang sanjung-sanjung uh, kita orang tak cakarkan kita padahal di sebalik hak kita rasa dia tu lebih, dia tu lebih, ada kekurangan dia di sebalik itu. Rupa-rupanya dia tak ada anak apa dalam kehidupan dia. Kita ada anak banyak. Ha, itu pun dah, dah, cukup untuk menjadikan kita buka mata. Eh, anak ni penyambung suriat. <coughs> anak ni suatu penyejuk mata. Ha, tiba-tiba dia tak ada anak. Nikah tak menikah ke, menikah ke? Ha, tu tak tahulah. Atas atas uh, apa nama ni kes-kes lah. Ada yang tak menikah, ada yang menikah tapi tak dapat anak. Tapi kita ada anak banyak. Ha. Jadi ini sudah cukup untuk menyebabkan kita buka mata, kita berasa oh tak apalah. Dia boleh hak tu, dia kurang situ. Aku tak di sini, aku lebih sini. Ha. Itu kata Syekh Syarawi ka kalau kita nak kita nak ubah kita punya hati yang berasa cemburu dengan orang. <coughs> Baik. Lagi yang disebut wa an la yu'jaba bi nafsihi bima hasalahu. Dalam pada itu juga kita ni tidak boleh berasa ujub dengan diri kita hasad pada orang, dekil dengan orang tak boleh. Yang kedua penyakit hati lagi yang kena jaga kata Imam Nawawi wa an la yu'jaba bi nafsihi bima hasalahu. Tidak boleh juga untuk kita berasa ujub dengan diri sendiri pada kelebihan yang telah kita perolehi. Apa yang kita buat, kita berhasil. Kita usaha tadi kita berhasil dapat kejayaan ke Kita dapat ubah perangai hidup kita apa semua Menyebabkan kita dah jadi lebih baik daripada hak semalam Hak kemarin dulu dah lah jadi lebih baik Tetapi bila kita dapat kejayaan itu Jangan pula kita ujub wa alla yu'jaba. Jangan kita ujub, jangan kita berasa uh, hebat diri kita. Ujub ini berasa takjub, berasa bangga dengan diri kita. وقد قدمناه وقد قدمنا ايضاح هذا في ini telah pun dicerita dengan panjang lebar oleh manawi dalam bab uh, adab, adab seorang guru sebelum pada ini wa tariquhu fi nafi fi nafi al ujbi dan langkah untuk mengelakkan sifat ujub macam mana ha manawi nak ajar kita tuan-tuan macam mana kita nak elak daripada sifat ujub ini ialah antaranya ay yuzakkira nafsahu annahu lam yahsul lahu ma hasala bi hawlihi wa quwwatihi inma wa inma huwa min fadlillahi ta'ala kita macam mana kita nak nak elak daripada sifat wujub kita kena hadirkan dalam kita punya diri kita ingatkan diri kita bahawa sebenarnya kita tidak memperoleh sesuatu kelebihan hasil daripada kemampuan dan kekuatan kita sebenarnya tetapi ianya datang daripada limpah kurnia Allah Subhanahu SWT ha, Ingatkan begitu Jadi barulah kita akan jadi hilang Sebagaimana Nabi Sulaiman Bila mana dapat uh, uh, Apa nama ni uh, Diberikan oleh Allah Subhanahu SWT uh, Kekuasaan yang luas Dapat perintah itu Nak apa dia Dapat dicapai belakangan kehidupan Nak alih singgah sana Ratu Barkis Ratu Bilkis Tiba-tiba uh, dapat juga mengalihkannya dengan bantuan orang-orang uh, di bawah dia Maka apa yang disebut oleh Nabi Sulaiman AS Ketika mana dia dapat semua apa yang dia nak Dia, dia kata Haza min fadli rabbi Dia berluwani a'ashkuru am akfur Nabi Sulaiman kata ini adalah hasil daripada kurniaan Kelebihan yang diberikan oleh Tuhanku. ku Hai. min dari rabbi. Ibagi ini lihat kalau ini dia, beri ni, dia, ni. dia nak uji aku, sebenarnya dia nak uji aku sama ada aku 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 ataupun aku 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 sangat-sangat banyak apa jua yang dia nak dapat belaka maka dia nak jadi dia tidak ujub tidak bangga dengan diri dia sendiri maka dia pun lafazkan kalimah hadza min fadli rabbi liyabluwani a ashkur am akfur ini adalah kelebihan kurnian yang diberikan oleh Tuhanku kita kena letak depan Tuhanku sebab tuan-tuan ada orang yang boleh Kebijaksanaan Ada orang yang boleh kepandaian Boleh kejayaan dalam hidup Tetapi dia tidak sandal kepada Tuhan Dia sandal pada diri Bila sandar sandal pada diri kita Itulah yang jadi objek, tu Sebagaimana Qarun Qarun eh Di zaman Nabi Musa AS Qarun ini Dia telah pun menyatakan kepada orang Masyarakat dia Ini semua adalah hasil daripada Kebijaksanaan saya Bukan daripada hak Allah Ta'ala Ini hak saya sendiri ni Hasil-hasil kekayaan ni semua Hak saya sendiri usaha ni ha. Jadi dia meletakkan semua itu Kepada diri dia Hasil dia Maka natijahnya apa? Natijahnya Nabi Sulaiman yang bersyukur tadi Yang melesak menyandarkan kepada Allah Ta'ala Allah Ta'ala beri kat Mengekalkan kekuasaan Sehinggalah akhir hayat Nabi Sulaiman Siapa Nabi Sulaiman meninggal pun Masih lagi orang semua bekerja untuk dia Sebab orang Uh, orang bawahan dia ni rakyat dia tak tahu tak perasan Nabi Sulaiman tu dah meninggal dah wafat uh, sebab Nabi Sulaiman wafat di singgah sana dia sambil-sambil uh, pegang tokak dia tiba-tiba tokak -tiba tu repuk oleh kerana dimakan oleh anak-anak maka barulah semua orang tahu rakyat dia tahu bahawa Nabi Sulaiman ni sudah pun meninggal apa yang natijah yang berlaku kepada Qarun Yang menyandarkan kepada diri dia sendiri Qarun akhirnya dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa khasafna bihi wa bidarihi fil ard. Kami telah tenggelamkan dia dan juga rumah dia, istana dia dalam tanah dalam bumi. Allah Taala tenggelamkan dia dalam dalam, apa nama ni bumi. Uh, hasil daripada dia telah meletakkan semuanya adalah uh, daripada usaha dia sendiri. Tak boleh jantos, itu dipanggil ujub. Maka kita nak, nak hilangkan dia kita kena kata ini semua daripada Allah. Ha. Maka, hmm, maka, fayambari, hmm, fayambari, ha, okay, falayambari, falayambari, an yu'jaba bi syai'in nam yahtarighu. Maka dia juga Eh, maka dia tidak boleh baginya Untuk berasa ujub terhadap sesuatu Yang dia tidak pelopori Yang dia tidak buat Bal awda'ahu Allah subhanahu wa ta'ala fihi Bahkan Allah ta'ala jualah yang memberikan kelebihan itu kepadanya Jadi kita kena sedar yang berikan semua ni Yang jadi kita boleh buat ni Bukan dengan kuderak kita Semua ni adalah kuderak daripada Allah Subhanahu wa ta'ala La hawla wa la quwata illa billah Tidak ada daya dan tidak ada kekuatan Melainkan dengan Allah Kerana izin daripada Allah ta'ala Laka barulah jadi kerja buat kita nah, Ini satu langkah Macam mana kita nak berjani hilang perasaan wujud Selain daripada istighfar tadi Kita hadirkanlah hati Ini bukan hak saya ni Ini hak Allah ta'ala Ini hak Allah ta'ala kalau kalau kita ada suara sedap kita kena kabok kalau Allah taala tak izin aku jadi suara sedap kalau Allah taala tak izin tekak aku ni tidak bermasalah maka aku tak boleh nak nak nak, nak nyanyi dengan cara sedap ke ni aku tak boleh nak baca Quran dengan cara sedap ke ni ah ha, hadir kan bila kita ada mari dia benda ni akan mari jangan kita kata tak mari tau lah. kita ni berzikir semua. ke kan? ahli zikir pun kalau dia ni Uh, ada masa-masa yang dia lalai sikit setan mari selalu sebab kita bukan nabi bukan rasul maka setan akan sentiasa mengintai-intai peluang untuk membisikkan perkara-perkara jahat dalam telinga kita dalam hati kita maka sebab itulah peringatan ni sangat available sangat sangat berguna untuk siapa-siapa saja Uh, walaupun dia tu ahli zikir okey maka seterusnya wa tariquhu fi nafyil hasad adapun langkah ataupun kaedah buatnya untuk dia menafikan untuk dia mengelakkan penyakit hasad pula macam mana tadi penyakit ujub nak elak penyakit hasad pula dia, dia beritahu oleh Imam Nawawi dalam kitab dia ni Atibian

ini ada hikmah Mesti ada sesuatu yang Allah Ta'ala Lebih tahu daripada saya Kenapa dia beri kepada kawan kita ni Lebih daripada kita Kenapa dia beri ke kawan kita ni Mudah faham ilmu daripada kita Kenapa dia beri kawan kita ni Boleh rapat dengan tu guru Kita tak rapat tak boleh peluang gitu ha, Itu semua mesti ada hikmah Ada sebab Allah Ta'ala buat gitu Kena nak Kena sandar pada Allah Ta'ala juga lah Mesti ada sebab Allah Ta'ala buat gini Ah, ha. Lepas tu fayam bari alla ya'tarida 'alayha. Ha, maka hendaklah dia tidak seharusnya menedakkan. hendaklah dia tidak seharusnya menedakkannya. Ha, apa yang dia nampak depan mata jangan kata eh tak boleh jadi ni tak boleh jadi. Jangan menedakkan gitu. Dia tidak boleh membenci wa alla yakraha hikmatan aradah Allah Taala. Dia juga tidak boleh benci apa yang Allah Taala telah tetapkan itu Walam yakrah Walam yakrah ha. Dan Dia juga tidak boleh uh, Serta tidak boleh membenci kelebihan tersebut Apa yang Allah Ta'ala telah berikan kepada kawan dia Tak boleh benci Kelebihan yang Allah Ta'ala beri kepada kawan dia pun Tak boleh benci ha. Kena hadirkan Berasa kita ni jahil Dan kita ni tak tahu benda satu ini mesti ada sebab Allah Ta'ala buat macam ini Ini kata Imam Nawawi Jadi suatu peringat, satu suatu peringatan yang sangat berguna lah. Imam Nawawi telah pun menegur kita Dan memberikan panduan kepada kita Cara mana kita nak dapat uh, ilmu dengan cara yang berkesan Dapat belajar Quran dengan cara yang berkesan Jadi dapatlah kita simpulkan di sini uh, Ini bab yang akhir lah dalam dalam apa nama ni adab-adab seorang yang belajar Quran. Dapat kita simpulkan di sini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila kita belajar Quran bukan hanya ter, terhenti uh, kita boleh ke tak boleh baca Quran tu, kita ni uh, akan jadi mahir ke tak mahir baca Quran tu bukan setakat lidah, bukan setakat mainan atas lidah Ha eh? uh, lidah kita lembut, oh, boleh ha? sebut huruf-huruf Quran dengan baik. Lidah kerah Oh lidah kerah payah sikit nak sebut pelik eh Bukan sekadar itu tuan-tuan Lidah kerah boleh dilembukkan Ah ha, Lidah lembuk ini Bukan suatu modal Untuk kita nak kata itu sahaja ke ha, Nak jadi kita boleh baca Quran dengan baik tidak Bahkan Imam Nawawi sebut dalam kitab dia ni Penyakit-penyakit hati pun juga main peranan Untuk kita ni jadi boleh baca ke tak boleh baca Quran dengan baik jadi kedok kita belajar Quran ni adalah juga bergantung dengan sejauh mana hati kita ni bersih atau tidak. Maka kita menyerulah. Saya menyeru diri saya dan kita semua pada pagi ni mari sama-sama kita cuba tengok balik uh, hati kita masing-masing macam mana dah kita menjalankan proses-proses uh, kebersihan hati kita adakah telah pun kita uh, maksimumkan kita punya istighfar untuk kita pastikan kebersihan hati kita ni betul-betul bersih ataupun belum lagi maksimum maka mari sama-sama kita uh, cuba koreksi muhasabah di masing-masing mudah-mudahan kita akan dapat mengecapi segala kemanisan ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala Lebih-lebih lagi ilmu Al-Quran Jadi insyaAllah kita akan masuk Pada tajuk baru Iaitulah Faslun fi adabi hamilil Quran Satu fasa Ini satu fasal pada menyatakan Adab-adab penghafaz Quran Ataupun orang yang nak berdamping Dengan Quran InsyaAllah kita sambung pada siri pertemuan yang akan datang Aku lukum lihazah Wa astaghfirullahaladzim wa lakum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا مما ينفعنا ربنا زلنا علما وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله